Hello guys, so ini adalah Pocophone X4 Pro 5G. Senang cerita ini adalah penyambung legasi daripada Pocophone X3 yang lepas. Dan ini adalah penawaran mid-range terbaru daripada Pocophone untuk awal 2022 ni. Di mana korang boleh dapatkan peranti ini di pasaran Malaysia dengan tanda harganya bermula RM1,199 untuk varian 6128 dan juga RM1,499 untuk varian 8256. Dan untuk flash sale promotion mereka iaitu pada 3 Mac 2022 nanti di Shopee Mall mereka, Pocophone X4 Pro 5G ni akan ditawarkan pada tanda harga serendah RM1,099 dan juga RM1,249 respectively macam tu. Dan apa aku boleh katakan, comparing to the previous version Pocophone X3 Pro ke X3 NFC ke, ada benda yang diberikan lebih, ada benda yang dikurangkan sedikit for the sake of the price. Jadi kalau korang tahu lebih lanjut tentang peranti ini, tanpa lengah masa lagi, let's check it out. So, dari segi design, aku boleh katakan design adalah perkara yang paling berubah sekali untuk model kali ini. Di mana kalau kita boleh ingat, dua generasi yang lepas mereka menggunakan design yang memang sama sebijuk macam tu. Tetapi this time around mereka ubah, revamp everything. Senang cerita, design ni aku boleh katakan untuk Pocophone punya X series ni adalah revamp dan juga kind of refreshing. Di mana untuk kali ini, dekat panel belakang ini, ia dibuat daripada kaca. Dengan panel hadapannya adalah daripada Corning Gorilla Glass 5 dengan kemasan glossy dengan corak seperti pancaran cahaya jika dimainkan daripada sudut yang berbeza. Dan selain daripada itu, di bahagian belakangnya juga terdapatnya trademark Pocophone yang terkini iaitu kamera modul yang aku boleh katakan agak besar dengan tulisan Poco di sebelah kanan atas yang lebih kurang sama seperti mana Poco M4 Pro hari itu. Ditambah pula dengan framenya yang jenis boxy dan juga tampak rata ini, ia membuatkan perasaan di tangan terasa lebih premium dan aku boleh katakan agak selesa. Dari segi design wise, aku boleh katakan again this time around Pocophone X4 Pro 5G ni memang tampak lebih refreshing, tampak lebih baru. So guys, 6.67 inci AMOLED panel, Full HD Plus dengan kadar segar semulanya 120Hz dengan maksimum brightnessnya adalah sampai 1200 nit max macam tu. Apa aku boleh katakan, ini adalah pertama kalinya untuk siri X Pocophone memberikan spek seperti ini dan comparing to the previous punya version memang totally upgrade macam tu. Di mana sepanjang penggunaan aku boleh katakan ini adalah sebuah paparan yang bagi aku cukup besar, cukup terang dan cukup responsif. So tak kira lah korang nak gunakan untuk apa sekalipun, termasuklah bergaming ke, tengok movie ke, bagi akulah ia mampu mendeliverkan kualiti yang kita harapkan daripada sebuah AMOLED panel. Dan dari segi warna, apa aku boleh katakan warna yang dihasilkan oleh AMOLED panel ini adalah sangat-sangat well tuned, cukup kontrasti dan in most of situation aku boleh katakan sangat-sangat eye pleasing. So kalau kita comparing to the series lepas Pocophone X3 punya series, mereka menggunakan IPS LCD, kali ini menggunakan AMOLED panel dan obviously ramai yang lebih prefer AMOLED panel sebab dia punya color yang lebih dark dan juga lebih kontrasti tu. So this time around aku boleh katakan display wise memang sangat-sangat impressive. So dari segi UI ataupun dia punya user interface ataupun dia punya operating system, jadi macam kita tahu Pocophone menggunakan MIUI dan kali ini dihadir dengan latest and the greatest daripada out of the box MIUI 13 berasaskan Android 11 dan dia ada sedikit talaan by Pocophone. So far kalau kau tanya pada aku dari segi dia punya pengalaman UI dia, nothing much has been changed. Comparing to the previous MIUI 12, aku boleh katakan dia lebih kepada refinement. Di mana pada pendapat aku, ia adalah masih lagi sebuah UI yang smooth, yang kita boleh katakan masih lagi familiar. Ia still dengan rupa paras Poco yang aku boleh katakan sedikit sebanyak tampak seperti material UI. Dan dari segi lain-lain, aku boleh katakan nothing much to be explained. It's more like refinement again untuk MIUI kali ini. Dan untuk kali ini juga dihadir dengan memory expansion sama seperti Pocophone M4 Pro yang kita review itu hari. Cumanya again, ia fix pada maksimum 2GB virtual RAM saja, tiada pilihan lain. Overall, dari segi UI, aku boleh katakan untuk sebuah familiar UI yang kita dah gunakan sekian lama, ia masih lagi sebuah UI yang aku boleh katakan responsif dan cukup ringan. So guys, dari segi dia punya speaker, dua stereo speaker atas dan bawah dan juga bicu audio dekat bahagian atas ni, aku boleh katakan dari segi dia punya kelantangan ni cukup kuat. Kalau untuk penggunaan satu bilik macam ni, aku boleh katakan memang cukup memadai. Dari segi dia punya tuning, aku boleh katakan dari segi dia punya quality audio dia agak well tuned, agak harmonis dia punya ketiga-tiga faktor tersebut, low, mid dan juga high. Overall, this kind of set of speaker, as long as stereo speaker, I'm sold toward this. So guys, ini adalah sampel kamera video untuk Poco X4 Pro
di mana dia mempunyai lensa utama 108 megapiksel geng, 8 megapiksel ultra wide angle dan juga 2 megapiksel macro lens geng. Cumanya untuk kedua-dua kamera depan dan belakang dia hanya boleh merekod pada max 1080p saja. So walau bagaimanapun kita akan go through dia punya gambar. Korang boleh komen kat bawah bagaimanakah dia punya hasil kualiti, dah okey tak okey. Audio, dynamic range, exposure, everything, stabilization. Jadi jom kita tengok sampel-sampel yang lain. Let's go. So guys, bagaimanakah hasil kualiti kamera video semua untuk Poco X4 Pro ni? Pada pendapat aku quite impressive lah. Sebab apa, comparing to the previous punya model X3 Pro ke apa, ini memang totally high jump up. Cumanya again dia adalah here and there juga. Dia punya video hanya cap for 1080p for time being. Jadi mungkin pada orang yang suka ambil video itu adalah sedikit downside sikit. Tetapi the rest aku boleh katakan untuk segmen dia adalah satu kamera yang boleh dikatakan sangat-sangat capable. Walau bagaimanapun korang boleh kongsikan korang punya pendapat dekat ruangan komen juga di bawah. Jadi let's go. So now bercerita pasal performances dan juga dia punya prestasi lah. Jadi macam korang tahu, dia hadir dengan chip perprosesor terbaru daripada Snapdragon 695, lantas hadir dengan 5G. Dari segi RAM juga dia hadir dengan LPDDR4 dan juga UFS 2.2. Overall aku boleh katakan dia punya performance dia quite interesting, di mana dari segi day-to-day activity aku boleh katakan memang tak ada masalah lah. Everything berjalan dengan lancar tanpa ada noticeable punya hiccup. Malah untuk bergaming, semuanya lah aku boleh mainkan dengan agak smooth serta dengan kadar heating yang boleh dikatakan agak munasabah. Malah dari segi AnTuTu benchmarking, bagi sesiapa yang concern, ia mampu mendapatkan markah sekitar 375,000 ke atas macam tu. So bagi aku, ia masih lagi acceptable. Dan ia juga mampu memberikan setting grafik Mobile Legends dan juga PUBG yang aku boleh katakan cukup memuaskan lah. Bukan paling tinggi, cukup memuaskan. Dan dari segi bateri pula, ia hadir dengan bateri berkapasiti 5000 mAh dengan pengecasan pantas 67W turbocharge. Dan ditambah pula dengan chip baru ni yang bersaiz 6 nanometer saja. This phone can last you all the day, no problem. Dan yes, aku tahu sebelum korang komen dekat bawah, ramai yang aku boleh katakan agak skeptikal ataupun kecewa sikit. Sebab apa, kalau kita lihat dari segi nombor itself, previous generation tu hadir dengan Snapdragon 860, boleh dikatakan agak flagship sikit. This time around hanyalah Snapdragon 695, tetapi dia hadir dengan bateri efficiency yang lebih better dan juga 5G. Dan dari segi penggunaan aku taklah kata dia punya performance tu drop kau-kau. Sebab pada pendapat aku lah, this Snapdragon 695 masih lagi sebuah capable punya chipset. So far dia ada hit and miss, tetapi depending pada korang punya pilihan. So secara konklusinya, aku boleh katakan Pocophone X4 Pro 5G ni masih lagi sebuah device yang boleh dikatakan secara keseluruhannya masih lagi menarik macam tu. Di mana dengan tanda harga sekitar RM1,099 kalau korang dapatkan pada mereka punya flash sale pada 3 hari bulan 3 nanti, kini kita dah boleh dapatkan sebuah mid-range dengan design premium dengan sebuah paparan AMOLED yang aku boleh katakan agak berprestasi, audio setup yang cukup imersif, 108 megapiksel kamera yang capable serta prestasi yang cukup memuaskan dan yang paling penting adalah dengan support 5G. Dan yes, for the spec, the chipset itself secara spesifik, kalau kita comparing side by side dengan model terdahulu, Pocophone X3 punya generasi, mungkin performance wise ia tampak sedikit downgrade lah dengan kemampuan videonya pula di cap dengan kepada 1080p saja. Tetapi mungkin itu yang terpaksa dilakukan oleh pihak Pocophone bagi memberikan paparan dan sensor kamera yang lebih baik dan dalam masa sama masih lagi memberikan prestasi yang memadai dan yang paling penting sekali adalah dengan tanda harga yang masih mampu milik geng. Itu adalah pendapat aku lah. So apa pula pendapat korang? Korang boleh kongsikan dekat ruangan komen dekat bawah. So guys, kalau anda kata korang nak dapatkan seketul 2 Pocophone X4 Pro 5G ni, link semua dekat bawah. Dan sampai bertemu lagi di video akan datang. Macam biasa guys, Assalamualaikum.